macam mana dari belajar eh? Sebab keadaan Dante tu kan. Dari tu saya belajar pakai Power Rangers. Oh. Selamat datang ke podcast edisi khas Bicara Prihatin yang bertajuk Dari Bilik Dajah ke Dewan Kuliah Inspirasi Pelajar Autism. Jadi baru-baru ni uh, kita di platform TikTok sendiri uh, terdapat video yang tular dan menginspirasikan iaitu berkaitan pelajar autism di UAE iaitu saudara Arif. Jadi mungkin doktor boleh kongsikan uh, apakah bentuk sokongan yang diterima oleh Arif dan pelajar-pelajar autism yang lain di UAE uh, dan adakah di UAE uh, juga ada mengimplementasikan sistem bagi mungkin properly Soalan tu besar tu sebenarnya. Yeah. Tu satu jam tu. Eh. <tid> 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 Tapi ringkasnya lah ya, secara ringkas ya. Um, sebenarnya uh, Arif adalah antara pelajar-pelajar autism yang lain lah ya. Tapi Arif ni dia um, um sedikit sebabkan pertama kali kami mendapat uh, student yang uh, peringkat spektrum dia moderate autism. Ya, yeah, moderate autism. Selalunya di universiti ni yang mild autism kan. Sebelum ni kita adalah yang mild autism. Dia pun tak ada masalah sangatlah dari segi uh, sokongan pembelajaran dan sebagainya. Tapi bila Arif, kita discover Arif. Saya kata discover sebab the first three years tu dia, kita pun tak tahu yang dia apa tu hmm. ada di UIA. Dia tu tetap ada pendaftaran dengan OKU, uh, dengan kan OKU kan. Jadi bila bila dia muncul tu um, uh, disebabkan uh, lecturer dia lah. Lecturer dia apa tu tanya kenapa dia tak datang peperiksaan. Kan sebab uh, kecuali kata dia tidak ada. Ada ciri-ciri mereka lah. Antaranya executive functioning kan. Mm. Jadi dia ada masalah dari segi uh, nak apa tu tarikh-tarikh uh, bila tarikh exam. Mm. Kan deadline tu dia ada masalah sikit jadi dia tak pergi exam. Jadi so, bila jumpa lecturer tu, lecturer kata eh kenapa awak dia tak pergi? Uh, okay, dia kata oh Uh, abang saya kata saya autism dia kata kan hmm. itu betul hmm. ke autism ke macam tu uh, show me the proof dia eh, kata kan itu uh, yang dia cari clinical psychologist jumpa clinical psychologist kan dapat diagnosis terus lah sebab agak ketara ya eh. kalau kita tengok hari tu memang sekali tengok kita dah tahu ya, tu, kan tuk. Kita, kita dah tahu lah ni memang autistik kan eh. hmm. so Alhamdulillah lah so kita dah kita dah diagnosis dapat dapatkan OKU tu dan uh, bukan saja ya, eh. dia bukan moderate saja, tapi mental age dia pun kanak-kanak kanak-kanak. Ha, jadi uh, dalam umur 9 tahun gitu kan. Jadi uh, kita bayangkanlah ya, apa sistem sokongan yang kita perlu maksud dia macam se seorang kanak-kanak dalam tubuh orang dewasa Dalam mm. environment orang dewasa. Kan sebab dia belajar di universiti kan. Jadi kita boleh bayangkanlah macam mana insecurity dia kan macam mana cara dia berinteraksi dengan orang lain macam mana salah faham, orang lain sebab otizik kadang-kadang dia cakap kan dia apa yang kau maksud dia akan jangan cakap je kan. Yeah. So kadang-kadang orang salah faham. Kadang-kadang tak maksud dia macam-macam tu jadi root ke apa tapi orang ingat dia root kan. Benda-benda macam tu lah. Sebab dia pun tak ada sekolah-sekolah sikit dia memang, memang agak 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 apa tu uh, belum polish lagi lah masa tu kan. Uh, selalu meltdown dan sebagainya kan. Jadi um, itu antara cabaran lah kita nak membantu membantu Arif tu. Tapi Alhamdulillah kita punya sistem sokongan kita agak bersepah tu. Jadi kita berkolaborasi kolaborasi juga dengan uh, unit counseling kami, unit psikologis pun uh -huh. apa tu berterusan bagi counseling, bagi intervention. Dan kami juga kita tanya dia kan. Uh, saya ingat lagi uh, soalan apa tu saya tanya dia Arif. Macam mana Arif belajar Eh? Sebab di keadaan macam tu kan. saya belajar pakai Power Rangers. Oh. Uh, power Rangers. Oh, okay. Betul. So saya tanyalah. Uh, kat sini ada ke Power Rangers? Dia kata tak ada. Tengah kat kampung. Okey. tu tanya nak tak Power Rangers? Dia kata nak. okay Okey. Kita belikan nak tak? Kita boleh. Tu kita belikan lah dia Power Rangers. lepas tu saya balik. Mana saya nak beli Power Rangers ni? Tapi Alhamdulillah sekarang senang kan supaya kita online kan Betul tu, Tu. So Alhamdulillah kita dapat belikan dia and then dia pun happy lah. Uh, kita, kita betul, kita um, from my observation lah Uh, daripada autism ni kan bila dia dapat intervention, kalau dapat intervention daripada awal lagi yeah. tak, lagi bagus. Tapi Arif tak dapat intervention yeah. intervention tu sebab family dia pun tak tahu dia autism. Jadi dia pergi di sekolah biasa kan dengan all the difficulties yang dia, dia hadapi masa yeah. di sekolah. Guru tak faham dia, kawan-kawan tak faham dia kan. Tapi macam mana pun dia survive ya. Alhamdulillah dia pandai dan segi akademik dia pandai. Uh, so Alhamdulillah dia dapat ke universiti dan kami cuma bantulah di situ kan. So bila dia rasa selesa, kan dia cuba rasa macam apa tu keperluan dia kita faham jadi bila dia selesa tu dia lebih mudah nak nak belajar ya yeah, lebih mudah nak belajar of course it takes time lah it takes time macam dia nak belajar uh, social skills kan macam nak berinteraksi macam mana apa tu ialah uh, nak berkawan kan dia pun tak pandai berkawan betul, macam betul. tapi over time tu alhamdulillah dia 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 percayalah kawan tapi yang Arif ni pandai menulis eh? ni menulis. mind. Jadi Facebook dia tu jadi ikut ramai. Betul. Sebab dia boleh express kan kenapa dia behave macam ni. Sebab sensory issue dia pun banyak. Betul. <laughs> okay? Dia kena apa corak-corak yang ni kadang-kadang dia boleh muntah kan. Sebab dia tu, macam dia rasa pening, Overload. pening. Overload, overload. then dia macam jadi-jadi pening lah. Pening sampai to dexin dia boleh muntah ya. Kan? Bukan dia buat, -buat kan? Lalu, like. dia memang dia memang ada pening kan. So, hmm. so, so macam itulah. So, lama-lama -lam kita pun faham, pembelajaran okey kan. Dan dia pun biasa berinteraksi dengan kawan-kawan yang lain. Datang ke DSU selalu. Kawan-kawan pun selalu datang hmm. berjumpa kan. Jadi bila dia jumpa kawan yang lain tu dia rasa macam okay. Sebenarnya ni dah ada kawan lah? Kan dah ada kawan. Dah ada orang, orang yang faham dia kan. Jadi dia lebih lebih apa tu. Dia lebih selesa. Dan Alhamdulillah dia dapat apa tu. Uh, nah, menambahkan mengajar dengan jayanya lah. Sangat tinggal sekali tengah buat PhD. Dan percara-percara pun sangat bagus. Alhamdulillah kan mereka sangat membantulah dan kita pun bantu memberi penerangan kepada kepada pencuara kan. kita buat meeting dengan kita buat mesyuarat dengan dekan dengan ketua jabatan dan uh, dengan pencuara mereka dan apa tu bila first dia, kan kena ada takut kan eh. masa dia punya first PhD class dia dia takut dia panggil saya ibu, ibu saya takut nak pergi kelas kenapa Kata, saya takutlah nanti kan pencuara marah Uh, okay, tak apa. Ikut sekali. Kita ya. pergi. Lepas tu uh, tutup pintu je. Lepas masuk lah. Lepas tu kita eh kenapa prof datang? Eh takpe saya nak bagi explain sikit, sikit kan. So kita buat explain lah pasal Arif macam mana dia belajar kan okay. and, and then how he is like. Lepas tu yang Dr. Fuan semua faham. Alhamdulillah lah lecturer pun faham. Jadi lepas tu mudah. Bila semua orang faham memang mudah dia mudah. Itu yang penting lah. Itu so, yang pentingnya kita buka hati dia orang. Kan bila hati tu dah terbuka, uh, Alhamdulillah insyaAllah lebih mudah. Ini mungkin saya tambah. Tadi saya cerita pasal uh, ciri autism hmm. tadi, social communication dari PTTV ya. Yeah. Tapi Prof. Zita telah explain dengan lebih hmm. uh, banyak lagi aspek-aspek tu. Right? executive functioning. Hmm. Uh, contoh kemahiran nak uh, menyelesaikan masalah, yeah. Hmm. nak menyusun rutin. Kadang-kadang mereka ni, hmm. dia punya rutin dia dah start, uh, uh, static statik tau. Dia hmm. tak suka pada perubahan. Yeah. Jadi, dan uh, tadi kita cerita juga pasal sensory, overload sensory. Yeah. Kadang-kadang uh, tu yang kita tengok biasa budak-budak ataupun kadang-kadang autism ni suka tutup telinga. Sebab itu. apa? Sebab dia tak suka. Mungkin dia tak boleh terima bunyi yang terlalu... Terlalu banyak. Ya, terlalu, terlalu, terlalu banyak, tinggi. terlalu tinggi. Yeah. Jadi jadi dia respon dengan cara macam itu. Menunjukkan -menyuk dia tidak sensitif. Mungkin menunjukkan sensitiviti dia ke macam mana? Oh. Betul. Itu salah satu lah. Itu dari segi. Sebab kita ni ada ria banyak. Dia dari sentuhan pun mereka. Kadang-kadang ada juga kanak-kanak autism. Dia tak suka dengan uh, Pemukaannya yang pasir, yeah. dia tak selesa hmm. Untuk kita, kita hmm. tak ada masalah So saya nak tambah sikit ha, ha. lah Benda so, yeah. yang macam autism, sebenarnya Luas, dia very luas, ada yang pasir ada yang suka, ada yang tak suka Betul, nah, ada yang yeah. hyper, ada yang hypo Tadi ada yang cakap dalam bahasa yeah. Kalau kita ni, yeah. kita rasa, eh kenapa kasar sangat dia jawab yeah. uh, Dari segi norm tu tak berapa ni lah Tapi as a, seorang autism, benda hidup autism, ini, kita faham yeah. Memang itu cara dia memang cakap direct, very yeah. direct right. Right dia very honest, dia jujur. Yeah. Dia sangat jujur. Dia tak ganti nak pusing-pusing. Ha. Jadi kalau orang tak faham tu dia oh, agak sukar lah. Sebab kita kalau boleh, kita nak bagi kefahaman kepada masyarakat. Betul. Sebab mereka memang dah rigid lah. Dia susah nak nak. Betul. Change. Jadi yang perlu kita lah. Yes. Kita yang kena perlu change kita punya penerimaan. Hmm. Pada mereka kan. Sebab kita yang tak simple. Betul. Ha okay. ha. okay terima kasih Dr. Prof di atas explanation tadi.